توش انتم هيبان امي هيني ما قول ضاريكم من الساعة باز يا ما جانبلين كوانيت امي هيز يا ما يسوق من كونتنا ومرمان وانسونان قول ضاركم ييكو هنلو دا كلي يسوين هنلو تلقاي نوي دومين يبرين رين غونر ناي بوي تبكت ميتون ارمين ترو Mani, tu siapa tu mereka? Kolvar orang lu tray. Cimro, cimro. Orang kam betupine om orang tu rezam. Kan koma, ni jam saya rodua. Tu siapa tu meju? Ini til tau ya deriat nortat. Ni til tau si kain, kipu tu ni cuma lom nanti. Kepen tak? Huma, jong hek mak. Nakisel, santai, sintia, ni he nene zong rona, dengan ini teh oktak ke? Walbar ku ayam ini dengan teh turci area ta, katet mahi dam sungsun, ralingkan ayam dengan keju teh tak mau ni. Zaman ini mesti ral ini tu teh rumit tu, teh rumit saya ni tiju ni tin, ral tu yang lain tak kena mungkin. Puba ane, Amy hekian zong makan tu. Tiada bayi dalam takukum. Ingat nona. Tumling. Mi tungka bang ningheng. Insua pun hekian zong ningheng makan. Tiada bayi ni pun anisir. Lepang ni tungan ni amro. Ingat nama mimki ni kubur dia dah. Kido ni pun. Bonga. Nangkom. Insua pun hekian pun nongan tu. Ening ya tu. Atande. Kira nak tarik, asal itu. Unku antrungin tu, ingkan tumbre kom, zok teh kainu min. Eci le, ring le, ecat tarik tarangin tu, nampak salsaan ini tika kerde. Ina ningak mo anitin tu, nang pezal kiti. Arkel, arkel.